Dalam episod 20, korang akan belajar cara-cara mengset parent kepada anti group dan apakah sebenarnya anti group ni. Dan di dalam episod ini juga, korang akan belajar cara membina inverse kinematic rig dan bagaimanakah cara untuk mencantumkan inverse kinematic rig ni kepada body karakter kita. Dan maafkan saya, di dalam episod ni korang tak akan belajar tentang meta rig disebabkan berlakunya beberapa kesilapan teknikal semasa merekod video ini. Jadi saya terpaksa padamkan adegan cara-cara membina meta rig. Jadi maknanya episod meta rig akan ditangguhkan ke episod hadapan. So stay tune untuk episod yang akan datang. Dan sila tekan tombol subscribe supaya korang tak terlepas episod-episod yang akan datang. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hi, saya Aizat Mansor dan anda semua berada di dalam channel Mansor Animation Classes. So, di dalam episod 20, korang akan belajar mengetahui apa itu anti-group sebab di dalam episod lepas ada masalah teknikal sikit kan dan membuatkan pelajaran tu tertangguh kan. So, di dalam episod ni saya akan terangkan apa itu anti-group. Dan korang akan belajar juga cara-cara membina lah karakter dengan menggunakan inverse kinematic rig pula. So, episod lepas korang dah belajar pasal basic rig. Dalam episod ni korang akan belajar pasal inverse kinematic rig pula. Okay? So, tanpa berlengah masa lagi, jom kita start. Okay, jadi bertemu lagi kita di dalam episod 20 pula. So, di dalam episod yang lepas, saya ada benda yang kalau korang ingat, ada yang tertangguh sikit lah, iaitu saya nak tunjukkan anti group kan. So episod lepas ada masalah teknikal sikit, jadi saya tak dapat tunjuk apa itu anti group pula. Saya sempat tunjuk adalah automatic wish je. So apa benda anti group automatic wish ni kalau korang terlupa kan. So ini dia, bila korang nak set parent tu kan, macam ni, control P, okay, shortcut key dia untuk set parent. Alright. So, ha ni dia. Kan korang buat itu wish automatic wish. So, wish automatic wish ni adalah automatic bila dia akan tolong kita. Dia akan terus cantumkan tulang tu ke badan karakter kita secara automatic bila dia dah tolong. Okay? And then, wish anti-group ni pula, dia ni merupakan lawan kepada wish automatic wish, iaitu dia adalah manual. Kalau wish automatic wish ni automatic, kalau wish anti group ni adalah manual. Maknanya kita buat ni secara manual lah. Kita kena cantumkan tulang ni dengan badan dia ni secara satu-satu. Kita yang buat sendiri. Blender tak tolong kita, kita yang pilih untuk buat secara manual. Okay? So, macam mana cara dia ni? So, saya tunjukkan. Okay, mula-mula tekan je wish anti group. Okay, and then kalau wish automatic wish tu korang terus tekan, dia terus bersambung kan bila korang masuk dalam post mode. Ha, tengok. Tapi kalau wish automatic wish ni, wish anti group ni, dia tak bersambung. Ha, tengok. Ha, karakter kita ni tak ikut pun badan tulang ni kan. So apa patut saya buat ni? Okay, so cara dia adalah macam ni. So kita dah namakan dia kan, kita dah namakan semua tulang-tulang ni. Okay, sekejap saya panjangkan sikit ni. Okay, betul lah tu. Stormash apa semua. Okay, so kita dah namakan yang ni. Stormash ni apa? Arm.r. Ni apa? Lower arm.r. Korang hafal nama-nama ni. And then, dan hafal kedudukan dia kat mana. Ni hand.r. And then, bila korang nak cantumkan, korang tekan body ni, korang tekan tab. Okay, so bahagian hand ni kan. So, korang masuk X-ray mode. Korang buka face select. And then, ni macam ni. Okay, ni tulang ni, area-area sini. Okay, pilih yang ni. And then, korang pergi dekat sini. Object data property ni, korang cari korang nak sambung dengan tulang mana. Okay, yang ni nama dia, tulang ni nama dia tadi. Korang keluar balik, sekejap. So, nama tulang ni adalah hand.r kan? Haa. So, masuk balik edit mode, lah badan ni. So, pergi objek data property dan cari hand.r. Mana hand.r? Hand.r, hand.r.
mana hand.r ni. Ha. Ah, ni apa dia? Hand.r. And then korang tekan assign. Ha. So, ini korang kena buat sendiri. Maknanya anti group ni korang buat sesuatu. So, bila korang keluar, korang tekan tab. Korang masuk ulang ni, korang tekan control tab. Masuklah post mode. So, bila korang gerakkan tangan ni. Ah, tengok. Ah, baru dia ikut. Sebelah sini tak ikut. Ah, yang lain tak ikut. Tengok. Ah, tulang ni je ikut. Ah, so korang kena buat satu-satu. Korang kena hafal nama tulang ni. And then korang kena buat secara manual lah. Okay. Macam saya ambil contoh ini kepala dia kan. So ambil kepala dia. Sekejap. Senang is remote. Terus. So kepala dia ni. So kalau korang tengok sini. Kepala dia ni tak bergoyang kan. So korang masuk sini. Masuk edit mode dalam badan ini. And then cari, korang tekan-tekan dulu bahagian yang mana korang nak select, bahagian mana korang nak sambungan tu. Okay, saya select bahagian kepala ni. And then korang cari tulang yang nama ni. Nama tulang ni kepala kan, ataupun head kan, kita dah namakan itu. So cari nama head. Head, letak head. Tekan assign. Okay, so bila korang keluar, korang masuklah post mode. Ah, dia dah bergerak dah. Dia dah ikut dah. So kalau yang ni, which empty group ni adalah secara manual lah korang kena buat. Okay. Ah, so korang jangan salah letak pula. Macam bahagian ni, yang ni kan nama dia, apa nama dia tadi? UpperArm.L. Okay, yang ni kawasan UpperArm.L. Tapi, sekejap ni. Tengok kalau korang letak tersilap, korang jangan letak tersilap. Okay, kalau korang terletak silap. Sekejap. Yang ni kawasan dia UpperArm.L kan. Okay, so saya buka S-Remote, dia akan select semua area-area sini lah. Tapi bila korang sambung kat bahagian object data property ni, korang letak bahagian ni lah. Korang boleh letak je bahagian foot.r. Lepas tu korang tekan assign. So sekejap, keluar balik. Bila masuk post mode, tak jadi apa-apa. Tak jadi apa-apa. Tapi korang masukkan apa tadi? Lowerarm.r. Tengok. Korang pergi sambungkan bahagian ni, face ni, polygon ni, dengan tulang kat sini. Mana mahu je. Tengok dia jadi apa. Dia dah jadi tak betul lah. Tengok. So memang korang kena check betul-betul lah apa nama tulang tu, dengan dekat mana posisi korang nak letak. Inilah cara menggunakan anti group. So anti group ni adalah manual lah kalau korang nak buat satu-satu. So memang ada certain-certain situasi yang kita kena buat, kita kena assign tulang ni kat badan karakter ni secara satu-satu apabila kita dah gunakan automatic kan. Tapi automatic komputer ataupun blender dah tak boleh nak baca, tak boleh nak baca. Dia buat kita punya karakter ni jadi pelik. Macam kita gerakkan kaki ni, bila kita gerakkan kaki, sakit tangan ni pun ikut gerak sekali. Dia macam blender macam ada sistem ni macam ada tak betul. So terpaksa kita gunakan empty group ni. So ada certain-certain situasi kita kena buat secara manual. Okay, bila automatic dah tak berfungsi lah dengan baik. Okay, so jangan kata empty group ni tak berguna. Okay, so itu saja pasal empty group saya nak tunjuk pasal itu. And then kita akan pergi kepada inverse kinematic rig. Inverse kinematic rig dan juga metarik. Okey, hari ni korang akan belajar cara nak buat metarik dan juga inverse kinematic rig. Okey. So caranya mudah saja. Yang pertama sekali, cara nak buat saya ajar dulu inverse kinematic rig. Okey. So ini ada contoh kat sini. Okey. Ni dia ada contoh kat sini. So ini adalah basic rig. Okey. So basic rig tak jauh beza pun dengan inverse kinematic rig. Korang boleh je ambil badan dan tulang ni. Basic rig ni. Sekejap, saya tak gabungkan lagi. Ctrl P, set parent tu. Automatic wish. So dia dah gabung ke? Okay, dia dah gabung. Okay, so macam mana nak buat Macam mana nak buat inverse kinematic rig ni? So inverse kinematic rig ni dia sama je macam basic rig. Yang ni basic rig, yang ni inverse kinematic rig. So dia tak ada beza pun. So apa beza dia? Beza dia macam ni je.
korang just masuk tab, tekan edit mode. Eh, korang tekan, korang ambil dua-dua ni, korang ambil hujung bucu-bucu ni, kaki ni. Jadi korang tekan E, korang tekan X, eh kata tekan Y. Okay, macam tu je. And then yang ni korang tekan Alt P. Kita akan clear parent. Jangan ambil disconnect bond, kita ambil clear parent terus. Yang ni bersama Alt P, kita ambil clear parent. Kita tak nak tulang ni bersambung dengan tulang ni. Okay, kita tak nak. Okay, buat dekat lutut pun satu juga. Okey, lutut sebelah kiri dengan lutut sebelah kanan. Tekan E, tekan Y, boleh dia menegak macam ni. Okey. And then kita ambil ni Alt P clear parent. Alt P clear parent. And then kita ambil ni hold shift, ambil ni juga, tekan G, tekan Y. Okey, yang ni kita kena pisahkan dengan badan dia sikit. Kalau yang ni memang dah berpisah dah. Kalau yang ni memang dah berpisah, tapi biarkan dia bercantum macam tu. Okay, sebab kita dah clear parent kan. And then, apa lagi yang tinggal? Kita pergi kat bahagian setting ni. Okay. So, kita pergi kat bahagian tulang ni. Bond property ni ada deform kat sini kan. So, kita uncheck deform ni. Okay, so kita buka. Kita jangan bagi ada tanda right dekat bahagian deform ni. Dekat empat-empat tulang yang terkeluar ni. Satu, dua, tiga, empat. Korang kena pergi kat tulang hijau ni. Jangan bagi dia ada deform. Okay. Okay. Kalau tidak, setting dia takkan jadilah. And then kita ambil tulang yang sini. Bahagian apa ni? Orang panggil keting. Apa entah orang panggil. Okay. Lower leg lah. Lower leg. Okay. And then kita keluar balik edit mode. Okay. Next seterusnya kita kena masuk pose mode. Haa. Masuk pose mode, masuk pose mode dulu baru ada setting ni. Okay, setting add bone constraint. So tekan add bone constraint. So pergi bahagian ni, bone constraint property, add bone constraint. Kita ambil inverse kinematic. So tekan inverse kinematic. So lupa pula kita nak namakan tulang-tulang tu kan. So tekan tab. So dia akan terus masuk edit mode. So kita namakan ini. So ni belah mana ni? Ni L ke R ke? Oh ni left. So kita tekan F2. Kita namakan dia IK target dot L. Okay, sebab dia duduk bahagian left lah. Okay, yang ni pula F2 IK. Belum besar lah. IK target dot R. Okay, ini pula namakan ni juga. Ini wajib dia namakan ni. Eh tak, nanti korang pening. IK pull dot L. So dot L, ah, betul lah, dia duduk bahagian L left. Ini F2 IK pull dot R. Ini betul ke dua? Ah, betul lah. Dot R dengan dot L. Okey. So dah namakan ini. Ini nama dia. Ini nama dia IK pull dot L. Ini nama dia IK pull dot R. Ini nama dia IK target dot L. Ini IK target dot R. So ikut susunan lah. Kalau right tulislah R. Kalau left tulislah left L. Okey. So dah siapkan nama kan. Korang masuk dalam pose mode. Okay, so pose mode baru dah nampak objek yang kuning ni. Okay, so pergi balik bone property ni. So target ni adalah target ni lah. Korang ambil target ni, target amateur kita ni. And then yang ni, tengok dia nama dia apa, nama dia target kan. So so korang ambil target IK target. Sebab dia duduk belah kiri, korang ambil dot L. Okay, tengok dia warna kuning dan ini. And then pull target dia pula, korang tekan lagi bahagian amateur ni. And then IK pull dot L. Okay, dia akan jadi tak betul macam ni. And then korang satu, dua. Yang ni korang ambil dua. Okay, nampaknya ini macam dah okay. Sekejap ni.
Ah, dah siap. Dah siap macam tu je kan. So yang bawah ni IK target, yang atas ni IK pool. Okey. Ah, dah siap lu pool. Okey. So tengok pool dia menjadi tak. Ah. So ada sedikit fakta saya nak bagi tahu korang yang sedikit pesan yang penting lah. Kalau pool korang ni masih lagi tak betul kedudukan dia, dia menyengit. Korang pergi kat pool angle ni. Okey, ni penting eh. Korang tulis sama ada 90. Okey, 90 ataupun negatif 90. Ah, ni kalau korang punya sengit lah. Tapi kalau korang punya dah betul, korang biar je kosong. Tapi chain length ni wajib ambil 2. Okey. Macam kan dia biar kosong, korang wajib ambil 2. Okey, lepas tu korang tengoklah mana sesuai dengan korang punya posisi tu. Kalau ini dah betul lah. Kalau ada sesetengah macam kita guna inverse kinematik ni, kita kena tulis kat sini pull angle dia 90 baru dia betul, ataupun negatif 90 baru dia betul. Tapi kalau dalam situasi sekarang ni kosong pun kedudukan dia dah betul lah. Okey. So kita ulang balik macam mana nak guna dia. Pergi kat add bond constraint, ambil inverse kinematik. Okey, target dia kita ambil ni amateur. Okey, and then bone apa target dia? IK target, boleh je IK, kita dah namakan tadi. IK target.r pole target dia ambil ni. Okey. And then kita ambil IK IK pool.r. So IK target pula. IK pool. Ah. So korang betulkan dulu change link ni, letak nombor 2. Ah, tengok. Tengok kaki dia ni macam tak betul kan. So korang ubah pool angle dia ni jadi 90. Okey, tak betul. Negatif 90. Tak betul juga. So apa yang betul ni? Kita cuba jap 180 pula. Ah, 180 baru betul. Maknanya ada 3 nombor yang korang kena tahu. Yang pertama adalah kosong. Kosong tu dah confirm dah. Kalau kosong tak betul, korang cuba 90. 90 kedudukan yang tak betul, korang cuba negatif 90. Negatif 90 tak betul, korang cuba 180. Ha, baru betul. Okey. Ha. Okey, baru betul. Kaki kita dah siap. So ada lagi iaitu inverse kinematik dekat tangan. Yang ni saya tak berapa gemar lah nak mengajar. Okey. Sebab yang tu tak berguna. Tak berguna pun. Better yang tangan ni korang buat manual je lah. Okey, jangan nak gunakan inverse kinematik kat tangan. Sebab saya rasa tak berapa sesuai untuk letak kat tangan inverse kinematik ni. Okey. Walaupun ada setengah animator yang buat. Okay, so dah pun siap inverse kinematik rig kita. Ha. Senang je kan? Jadi itu sahaja apa yang saya nak tunjuk di dalam episod 20 ni. Di dalam episod depan, iaitu episod 21, korang akan belajar pula tentang meta rig. Okay? So itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and terima kasih kerana menonton. Jangan lupa share, like and subscribe jika video ni bermanfaat. Okay? Bye!